dan juga Nurul tapi untuk rancangan perspektif ni kita ada tetamu Nurul ya. ah. Ha -ha. Jadi untuk uh, kita bersama dengan tetamu pada hari ini, ya kita nak perkenalkan uh, rancangan perspektif yang dikedarkan uh, selepas pukul 9 pagi ini. Uh, uh -huh. bersama dengan rakan perlebit kita yang telah pun mengundang tetamu, perlebit kita. Perlebit kita Nazia Haskam ha, hari ya. ini ya. Mm -mm. Jadi itulah dia Jadi aa, seperti mana kita beritahu tadi Untuk kita sama-sama berada dalam kesiapsagaan Untuk menghadapi bencana Dan hari ini kita bersama dengan Lieutenant Kenal Encik Fazlishah Shah Muslim Dari Cawangan Pasukan Sokongan Bahagian Pengurusan Angkatan Dari Ibu Pejabat Jepang Assalamualaikum, selamat datang Tuan Waalaikumsalam, selamat pagi Salam ya. sejahtera, salam satu Malaysia Salam Alah. satu Jepang oh, Itu dia, sama itu dia. <laughs> Semangatnya kita nak bersama hari ini Untuk mengetahui aa, kesiapsagaan Tuan juga yang hadir pada hari ni. Uh -huh. Bila kita dah masuk melangkah bulan sepuluh ni dalam suasana keadaan uh, negara kita yang berjerebu dan juga kita nak apa sama-sama menghadapi uh, musim tengkujuh ya. Yeah. Uh -huh. uh, jadi inilah yang kita bawakan khas untuk uh, anda juga yang sedang mendengar waktu ini untuk mengetahui kesiapsagaan dari JPAM sendiri. Hmm dan seperti yang kita sedia maklum juga ya, aa, sejak kebelakangan ini ya, aa, negara kita mengalami beberapa kejadian bencana alam, aa, ada banjir besar, ada tanah runtuh, ada gempa bumi yang kita memang pun tak sangka dan sebagainya. Mungkin aa, tuan boleh kongsikan ya, jika berlaku bencana di masa hadapan, adakah kita ni sebagai rakyat Malaysia sudah bersedia untuk menghadapinya? Ya, terima kasih ya kepada DJ Zul dan juga DJ Farah ya, Untuk untuk kesiapsiagaan eh, umur atau kesiapsiagaan awam awam menghadapi kecemasan uh, tidak dinafikan bahawa rakyat Malaysia sebenarnya tahap kesedaran terhadap apa tu, uh, menghadapi bencana dan juga Uh, sebarang bentuk malapetaka kece kecemasan dan sebagainya semakin meningkat. So, mm -hmm. Sebagai sekarang kita tahu kita ada pelbagai media mm -hmm. termasuk media cetak, media elektronik dan yang paling kuat sekarang adalah media sosial yeah. mm -hmm. yang memberi pendedangan dan pendedahan kepada orang awam berkaitan dengan bencana dan sebagainya. Dan uh, bagi uh, memastikan bahawa uh, hasrat ke, uh, kepada kesedaran orang awam ini tercapai mm -hmm. uh, kerajaan telah pun merangka pelbagai aktiviti ataupun program termasuk kepada salah satu program yang utama yang dilancarkan oleh kerajaan pada bulan Oktober ni iaitu bulan kesiapsiagaan nasional mm -hmm. dan kita harap bahawa kesedaran orang awam terhadap kecemasan dan juga kesiap uh, bencana uh, semakin hari semakin meningkat hasil daripada program-program yang kerajaan laksanakan hmm. Hmm. baik tuan sebelum kita nak uh, cakap mengenai kesiapsagaan menghadapi bencana ini yang sekarang yang sedang kita lalui ini mungkin uh, tuan boleh uh, kongsikan sikit ya. dengan hmm. apa yang pun dilakukan oleh pihak J Pam sendiri untuk uh, bencana yang sedang dilalui oleh kita lah sebagai rakyat Malaysia ini hmm. okay, uh, kalau kita dapat lihat sekarang uh, kita sedang uh, mengalami bencana yang uh, merentasi sempadan hmm, iaitu tonton bencana jerebu hmm. dan bencana ini uh, boleh kalau boleh kita katakan bahawa berlaku pada setiap tahun. Hmm. Dan antara cara-cara uh, ataupun tindakan-tindakan yang telah kita maklumkan kepada orang awam adalah bagaimana mereka uh, ketika berlakunya jerebu ni apa yang mereka mereka perlu laksanakan. Hmm. Uh, sebagai contoh uh, kerajaan sekarang ini telah pun mewawarkan tu kepada orang awam apabila berlakunya bencana jerebu ni Uh, kalau boleh orang awam ataupun orang ramai kurangkan aktiviti-aktiviti di luar uh -huh. dan ada juga uh, kaedah-kaedah ataupun cara-cara di mana uh, pelbagai pihak uh, mengedarkan uh, uh, topeng muka uh -huh. uh, untuk uh, kegunaan orang awam uh -huh. supaya apabila mereka melaksanakan aktiviti-aktiviti di luar ni, mereka Uh, memakai topeng muka dan mengurangkan risiko risiko yang boleh uh, mengganggu ke kesihatan kepada diri dan juga keluarga. Mm -hmm. uh, itu adalah antara-antara uh, perkara-perkara yang telah kita laksanakan uh, bagi uh, bencana seperti jerebu. Mm -hmm. Dan uh, difahamkan juga ya tuan ya selain uh, menjalankan tugas-tugas penyelamat dan juga bantuan kecemasan, uh, Jabatan Pertahanan Awam Malaysia ataupun JEPAM juga merupakan agensi yang terlibat secara langsung uh, dalam usaha untuk meningkatkan tahap kesiapsiagaan ataupun elemen persediaan dia an dalam menghadapi bencana di kalangan masyarakat mungkin uh, tuan boleh jelaskan juga antara program yang telah pun dijalankan oleh pihak Jepam sendiri dalam menghadapi sebarang bencana ataupun kecemasan uh, terutamanya juga mungkin ini bukan saja untuk makluman kita mungkin juga untuk pengetahuan uh, masyarakat orang asli rakan-rakan kita yang berada jauh di pedalaman juga mm -hmm. Ha, baik uh, DJ Farah eh. untuk uh, sorry <laughs> DJ Nurul berkaitan uh, dengan program-program uh, Jepam uh -huh. yang telah kita laksanakan sebenarnya Jepam telah sekian lama melaksanakan program-program uh -huh. kesiapsiagaan awam menghadapi bencana maupun kecemasan antara program-program kita telah uh, meliputi pelbagai lapisan uh, masyarakat daripada seawal kanak-kanak sekali uh, sendiri uh -huh. sehinggalah ke peringkat uh, dewasa dan sebagainya dan antara program-program yang kita laksanakan pertama adalah seperti program uh, Pork Spa yang meliputi pelajar-pelajar uh, tadika eh mm -hmm. sebelum uh, sebelum sekolah rendah kemudian kita ada program seperti Tunas Pertanian Awam untuk kanak-kanak sekolah rendah kita juga ada program uh, dipanggil Kadet Pertanian Awam mm -hmm. uh, bagi pelajar-pelajar sekolah menengah dan uh, seterusnya bagi peringkat institusi dan sebagainya Kita ada menubuhkan pasukan-pasukan institusi pertahanan awam mm -hmm. Dan bagi peringkat yang lebih tinggi iaitu peringkat universiti dan juga uh, ijazah ataupun diploma Mereka kita tubuhkan eh, uh, pasukan dipanggil KOSISPA mm -hmm. Ataupun uh, nama penuhnya KOSISWA siswi Pertahanan Awam mm -hmm. uh, Sekian banyak program yang melibatkan pelajar-pelajar Ataupun murid-murid uh, di peringkat uh, umur di bawah daripada 20 tahun dan kemudian selain daripada itu kita ada juga program-program yang melibatkan komuniti uh, dan juga orang awam uh -huh. secara keseluruhannya uh -huh. sebab uh, hasrat kita adalah supaya sekurang-kurangnya uh, 20% daripada uh, penduduk Malaysia ni uh, sekurang-kurangnya tahu berkaitan dengan uh, ilmu pertanian awam uh -huh. bagi asas, uh, asas eh, hmm. bagaimana mereka supaya apabila berlakunya bencana atau kecemasan mereka boleh respon sendiri sebelum hmm. penyelamat utama tiba yeah. antara program yang kita laksanakan yang terbaru adalah uh, program LEAD uh, ataupun uh, nampak penuhnya uh, Local Engagement Approach on Disaster di bawah program LED ni kita ada pelbagai program ataupun aktiviti-aktiviti yang kita laksanakan. Antaranya adalah kita menubuhkan uh, pasukan Civil Defence Emergency Response Team. Okay. Di mana pasukan ni kita uh, lebih tertumpu kepada komuniti-komuniti. Sebab komuniti-komunitinya apabila berlakunya bencana uh, terutama sekali banjir, mereka boleh respon sendiri uh -huh. sebelum uh, pasukan pasukan penyelamat tiba dan selain daripada itu kita ada juga pelbagai program yang lain aa, yang bersifat aa, setempat sebagai contoh kita ada latihan orang awam kita ada latihan kesiapsiagaan awam menghadapi kecemasan dan sebagainya yang mana uh, sekian banyak program ni kita rangkumkan kepelebagaian pasukan yang ada di dalam JEPAM tadi sebagai contoh yang saya uh, maklum maklumkan sebentar tadi seperti PORSPAR, mm -hmm. uh, Tunas Pertahanan Awam, mm -hmm. KAPAR, mm -hmm. PISPAR, Kosispa mm -hmm. uh, SIDET dan sebagainya mereka ni bergerak sendiri dan bergerak serentak mm -hmm. dan apabila mereka uh, apabila kejadian bencana berlaku mereka boleh membantu kerana mm -hmm. uh, kerajaan bagi mengurangkan risiko kehilangan nyawa dan harta benda uh, akibat daripada bencana-bencana uh, yang berlaku. Mhm. Okey uh, Tuan, sememangnya pihak uh, dari anggota JAPAM ni adalah yang terlatih. Mereka yang berada di tempat kejadian sebelum uh, anggota JAPAM datang. Mungkin ada yang sememangnya mengetahui ataupun dibuka sebagai sukarelawan seperti tadi yang kita sebut tadi yang tuan sebut tadi uh, banyak juga yang telah pun diperkenalkan dari tunas pertanian awam untuk kanak-kanak sekolah. Bagaimana dengan orang awam yang nak menyertai secara langsung jadi sukarelawan? Mungkin telah buka uh, mungkin ada juga yang nak tahu ni. Uh, Okey okay, uh, untuk pengetahuan pendengar-pendengar uh, National FM sekalian mm -hmm. uh, kita sebenarnya program uh, berkaitan dengan orang awam ni kita dah telah sekian lama laksanakan dan antara instant uh, apa tu tindakan-tindakan yang kita laksanakan adalah uh, mewawancara kepada orang awam yang mana berminat mm -hmm. uh, untuk menyertai uh, pasukan pertahanan awam boleh uh, ke pejabat-pejabat Jepam yang sekarang telah berada di Uh, seluruh Malaysia yeah. uh, kalau ikutkan sekarang ni kita ada hampir uh, 102 pejabat uh, daerah pertanian awam di seluruh Malaysia yang di dikawal uh, sila oleh um, 14 uh, pejabat Negeri pertahanan awam di setiap negeri Dan apabila uh, orang awam yang ingin menyertai pasukan pertahanan awam Mereka boleh terus mm -hmm. ke pejabat-pejabat kita uh, Maupun pejabat uh, pejabat daerah maupun negeri Untuk uh, terlibat secara langsung uh, Dan boleh bertanya bagaimana sebenarnya Untuk menubuhkan pasukan-pasukan yang kita maklumkan sebentar tadi mm -hmm. Dan uh, selain daripada itu Antara gerakan agresif yang kita laksanakan Oleh pihak JEPAM dan kalau boleh saya wawalkan di sini bahawa okay. sebelum ini Jepam di bawah Kementerian Dalam Negeri uh -huh. dan pada baru-baru uh, uh, ini pada bulan Julai di hujung Julai Julai yang lepas Jepam telah pun dipindahkan uh, ah, uh -huh. berpindah rumah lah orang uh -huh. cakap uh -huh. daripada Kementerian Dalam Negeri ke jabatan Perdana Menteri uh -huh. dan uh, sebaik saja kita berpindah kepada uh, Kementerian atau Jabatan yang baru uh -huh. kita telah pun diberi tanggungjawab lebih besar yang berhormat Datuk Seri Dr. Syahidan Kasim, Menteri di Jabatan Perdana Menteri telah pun mengarahkan JEPAM untuk menubuhkan pasukan-pasukan Civil Defense Emergency Response Team di seluruh negara. Mm -hmm. Dan kalau boleh saya maklumkan di sini, sehingga kini empat buah negeri telah pun melaksanakan ataupun melancarkan Uh, pasukan sidet uh, uh -huh. mereka di peringkat negeri. Uh -huh. uh, yang pertama adalah di di, di negeri Perak, uh -huh. selanjutnya di negeri Perlis dan yang terbaru di negeri Pahang dan juga uh, di negeri Kelantan. Uh -huh. Dan di negeri negeri ini kita telah pun. Uh, Uh, memanggil eh, semua ketua-ketua uh, uh, di peringkat komuniti uh -huh. untuk datang mendengar talimat berkaitan dengan penubuhan sida tadi dan seluruhnya menubuhkan pasukan-pasukan di kampung-kampung masing-masing. Ah. Uh, supaya hasrat supaya uh, mereka ini uh, ada pasukan sendiri dan boleh bertindak apabila berlakunya bencana maupun kecemasan Okey, mungkin selepas ni kita boleh sambung kembali Azril yeah. well, ya dan mm -hmm. mungkin lepas ni kita boleh cerita dengan lebih lanjut lagi Ya, yeah. ada uh, yang dah mula tanya ada ada sebenarnya Nurul ada oh. yang tanya kata, apa bezanya sebenarnya bila kita tengok JPAM dan juga pihak bomba dan penyelamat oh. oh. ok lepas kita akan sambung selepas ni <laughs> lagi bersama-sama merusi ruangan perspektif dan masih lagi bersama dengan Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Tuan Fazli Shah Muslim dari cawangan sokongan bahagian pengurusan Angkatan Ibu Pejabat Jepam ya. dan kalau tadi kita dah kongsikan banyak juga ya sebenarnya aa, hmm. berkenaan aa, dengan aa, kesiapsiagaan untuk menghadapi bencana pada tahun aa. ini aa, dan aa, juga aa, usaha untuk meningkatkan tahap kesiapsiagaan dan juga elemen persediaan aa. namun sebelum itu juga tadi Zul tadi ah. ada orang tanya tadi soalan dia dia kata apa bezanya Jepam dengan aa, apa ni anggota bomba dan penyelamat tu hmm. kalau ikutkan semuanya aa, melakukan tugasan untuk membantu dan juga dalam keadaan kritikal lah sebagainya mungkin tuan boleh jelaskan juga ni. Okey a uh, DJ Zul dan DJ Nurul eh. Ya. Yeah. Uh, mm -hmm. Kita dengan soalan tadi, soalan yang baik sebenarnya uh, mm -hmm. sebab kita tahu bahawa orang awam memang uh, melihat bahawa kedua-dua agensi ni kelihatan uh, sama, sama fungsinya mm -hmm. tapi sebenarnya berbeza. Uh, kami mempunyai uh, peranan masing-masing yang termaktub kepada akta masing-masing. Jika JEPAM eh kita uh, tertakluk kepada Akta Perancangan Awam 1951, Akta 221 mm -hmm. dan JEPAM juga sebenarnya terkandung di dalam jadual Kesembilan hmm. Perlembagaan Persekutuan Dan di dalam Punca-punca uh, kuasa ini Depam uh, mempunyai uh, Tugas atau fungsi yang jelas hmm. Di mana kita Perlu memastikan Yang sudah ada benda Orang awam sentiasa terpelihara uh -huh. sebelum semasa dan selepas uh -huh. bencana maupun peperangan uh -huh. di situ kita punya uh, perbezaan antara uh -huh. uh, JEPAM dan juga Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia uh -huh. dan sekarang kalau uh, boleh saya wawalkan di sini JEPAM le uh, lebih agresif dari segi uh, melatih orang awam uh -huh. uh, di pelbagai peringkat bagi menghadapi uh, bencana maupun kecemasan itu kita punya target uh -huh. uh, sebab itu tadi saya maklumkan sebelum kita berhenti rehat tadi bahawa kita menubuhkan banyak pasukan uh -huh. Aa, di mana hasratnya supaya kita dapat melatih aa, sebab seberapapun ramai masyarakat umum di Malaysia ini agar mengetahui bagaimana mereka boleh bersifat responsif secara sendiri mm -hmm. sebelum aa, penyelamat utama tiba dan selain daripada itu JEPAM juga selain melatih kepada aa, orang awam aa, dan komuniti kita juga aa, menjalankan kerja-kerja menyelamat dan rescue dan kita tertakluk kepada aa, panggilan aa, kecemasan 999 mm -hmm. dan di dalam panggilan kecemasan 999 ini kita berke Ah, dan juga bekerjasama dengan agensi-agensi penyelamat dan penguatkuasa yang lain mm -hmm. seperti Polis Diraja Malaysia Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia ah, Kementerian Kesihatan Malaysia dan mm -hmm. ah, agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia mm -hmm. dan ah, ini ah, penting ah, orang awam kena tahu mm -hmm. sebab masing-masing ah, ataupun kepelbagaian agensi yang berada di Malaysia ini ah, antara lain tujuan utamanya adalah memastikan nyawa dan harta benda orang awam terpelihara Aa, berikut, ketika berlakunya bencana maupun kecemasan. Mm -hmm. Dan kalau diikutkan uh, setakat ini sebenarnya ya uh, Tuan Fazlishah ya ada berapa uh, anggota JEPAM di seluruh negara Aa, ni? Mungkin mm -hmm. Jepam tu sendiri. Okey, yang ni yang sebenarnya paling menarik saya nak kongsi Jepam mm -hmm. sebenarnya kalau ikutkan kita ada beberapa komponen. Mm -hmm. ya. Macam saya maklumkan tadi pasukan-pasukannya mm -hmm. dan juga yang komponen yang paling besar yang menerajui ataupun memberi kekuatan kepada uh, jabatan pertanian orang Malaysia sekarang adalah anggota Sukarela Jenama awam hmm. atau singkatannya adalah ASPA. Uh -huh. Sehingga okay, kini JPM memiliki uh, anggota sukarela seramai hampir 850,000 dan mereka-mereka inilah yang melaksanakan tugas-tugas kita uh, JEPAM di peringkat uh, unit daerah maupun negeri dan mereka-mereka uh, ini datang daripada pelbagai kelompok. Uh -huh. Ada datang daripada uh, golongan profesional juga, uh -huh. uh, separa profesional dan sebagainya. Dan mereka-mereka ini anggota kita ini adalah terlatih. Uh -huh. Di mana was mereka ataupun uh, sebaik charge mereka mendaftarkan diri sebagai anggota sukarela pertahanan awam, ada beberapa uh, peringkat yang mereka perlu lalui sebelum mereka diberi kelayakan untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti Menyelamat uh, dan memberi latihan kepada orang awam dan sebagainya. Ya, yeah, uh, okey. Yeah. Okay. Sesuai lah dengan apa hmm. ni motornya Jeep Pam ni sedia pantas berintegriti Benar. ya. Ah. Okay, <laughs> kalau tengok dekat uh, Facebook ni Jeep saya type Jeep Pam je memang banyak sebenarnya. Benar. Uh, dia ada group Jeep Pam Alpha, ya. uh, Jeep Pam di di menanti di kawasan negeri-negeri lah Dan sekarang ni pun ada kursus FRLS. Benar. Hmm. Apa tu FRLS ya? Eh? Itu adalah salah satu kursus eh uh, yang uh -huh. dilaksanakan di akademi uh, kita uh -huh. di mana bagi memberi uh, ilmu kepada anggota-anggota kita bagaimana memberi betul uh, dari segi uh, hal ehwal uh, bedik, eh? mm -hmm. medik medik uh, first, first responder sebenarnya mm -hmm. uh, medik bagaimana supaya apabila anggota kita pergi ke lapangan betul mm -hmm. uh, mereka uh, attend ataupun hadir kepada di lapangan bagi menyelamatkan mangsa yang menghadapi apa-apa bentuk kecemasan dan uh, bencana mereka Semana. boleh bertindak mm -hmm. uh, mengikut garis panduan ataupun uh, prosedur yang telah ditetapkan dalam kursus cos uh, seperti tadi. Okey. Okay. baik uh, tuan ya kita kembali kepada kesiapsiagaan menghadapi bencana ni. Uh, mungkin uh, uh, tuan boleh kongsikan uh, secara ringkas ya uh, peranan utama berkenaan uh, dengan persiapan komuniti siap siaga bencana ini atau dengan kata lain uh, program lead ya. Uh -huh. uh, mungkin uh, tuan boleh kongsikan dengan lebih uh, mendalam lagi berkenaan uh, dengan persiapan komuniti siap siaga bencana ini. Baik uh, seperti yang saya maklumkan tadi uh, lead uh, atau nama singkatan lead ni adalah sebenarnya uh, lead engagement uh, uh, approach on uh, disaster eh. sebenarnya uh, JEPAM memperkenalkan program ini bagi tujuan memberi uh, ilmu dan juga kesediaan kesiapsiagaan kepada orang awam bagi menghadapi bencana uh, maupun kecemasan mm -hmm. dan uh, antara elemen-elemen yang kita masukkan di dalam uh, program LEAD ini adalah salah satunya uh, menubuhkan pasukan-pasukan yang saya maklumkan sebentar mm -hmm. tadi mm -hmm. adalah pasukan uh, Civil Defence Emergency Response Team mm -hmm. yang mm -hmm. kita lantik di kalangan ah uh, jawatan kuasa jawatan kuasa di kalangan komuniti sendiri. Uh -huh. uh, di dalam uh, jawatan kuasa uh, sidat ni uh -huh. ada pelbagai jawatan kuasa kecil yang kita tubuhkan uh -huh. uh, bagi memastikan mereka boleh berfungsi. Apabila uh -huh. berlakunya bencana mereka boleh bertindak sendiri. Uh -huh. Kalau boleh saya sebut di sini antara jawatan uh, jawatan kuasa yang kita tubuhkan di bawah di bawah sidat komuniti uh, ni adalah uh, sebagai contoh jawatan kuasa kesihatan, jawatan kuasa kebersihan Jatuan Kuasa Pendaftaran, Keselamatan, Aktiviti Kerohanian, Penyelamat... Jatuan Kuasa Memasak pun hmm, ada... Pun Dan ada juga ya. Jatuan Kuasa Bekalan Keperluan... Jatuan Kuasa-Jatuan Kuasa ini sebenarnya adalah kita sadur... Eh, mm -hmm. Daripada uh, seksyen-seksyen yang uh, terdapat di dalam uh, akta kita... Kita mm -hmm. ada 6 seksyen mm -hmm. di dalam bawah akta kita... Iaitu uh, seksyen Ibu Pejabat... Seksyen Kebajikan... Seksyen Menyelamat... Seksyen Keselamatan ataupun warden seksyen ambulan ataupun pertolongan cemas dan yang terakhir sekali adalah seksyen bomba tambahan. Mm -hmm. Di mana macam saya sebut tadi jahatankuasa, jahatankuasa ini daripada, Uh, kuasa-jantan kuasa ni kita sadur daripada seksyen-seksyen yang ada dalam akta maksudnya apabila komuniti ni menubuhkan Uh, pasukan sila tadi mm -hmm. Dan menubuhkan jatuh, jatuh kuasa tadi Secara tidak langsung Mereka tertakluk Di bawah Akta uh, akta pertahanan awam Dan hmm. mereka boleh bertindak sendiri mm -hmm. Apabila berlakunya Kecemasan maupun bencana mm -hmm. Dan kalau boleh saya ulas sedikit lagi mm -hmm. uh, Jatuh kuasa-jatuh kuasa ini Setelah mereka uh, Menubuhkan pasukan Di komuniti masing-masing sebagai contoh uh -huh. apabila berlakunya bencana banjir uh -huh. jantung kuasa jantung kuasa ni yang yang secara tidak langsung boleh bertindak sendiri memastikan orang awam berpindah daripada kawasan uh -huh. uh, uh, komuniti ataupun daripada daripada rumah mereka ke pusat-pusat pemindahan yang telah pun dikenal pasti dan apabila mereka berada di pusat pemindahan mereka juga boleh bertindak sendiri macam contoh uh -huh. uh, tadi ada salah satu jawatan kuasa ada jawatan kuasa masak uh -huh. mereka perlu masak sendiri dan bekalan makanan tu uh, akan disediakan oleh uh, kerajaan uh -huh. datang daripada uh, mungkin daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat uh -huh. Jabatan Kebajikan Masyarakat, Masyarakat. Uh -huh. ataupun daripada NGO NGO yang uh -huh. banyak menyumbang ketika uh -huh. berlakunya bencana dan jatuhan kuasa-jatuhan kuasa yang telah tertubuh tadi Boleh mm -hmm. menguruskan apa-apa mm -hmm. bentuk sumber yang mereka terima Di pusat-pusat pemindahan nanti yeah. Dan uh, selain daripada itu mm -hmm. Jangan risau Bila mm -hmm. kita tubuhkan jatuhan kuasa mm -hmm. uh, Ataupun penubuhan pasukan sidat tadi mm -hmm. uh, InsyaAllah JEPAM Kita akan uh, Kita, kita dah lah rangka apa, uh, Pelbagai bentuk latihan Bagi memastikan mereka uh, Kurang-kurangnya ada ilmu Uh, untuk bertindak apabila berlakunya uh, bencana banjir maupun kemasalah. Adakah semasa uh, mereka Uh, melaksanakan tugasan Mungkin uh, Kita boleh uh, Tentukan Ataupun kenalkan Bagaimana mereka sebenarnya ha. Adalah anggota JEPAM Macam mana nak mengenali Masa oh, lagi oh. pakai baju yang sama Lebih uh, lukis Sama okay. lah eh uh, Sebab tak kadang-kadang <laughs> takut juga <laughs> <je>, kan mana ha, <laughs> tu sebenarnya okay, Bagi uh, program SIDET ni Sebenarnya hmm. Yang penting mereka adalah Anggota JEPAM hmm. Dan kita ada uh, Pelbagai cara Untuk mengenali Anggota JEPAM hmm. sekarang ni Antara contoh Kita JEPAM ni sebenarnya Kalau Pendengar-pendengar uh, uh, Lebih maklum hmm. JEPAM apabila melaksanakan tugas tugas penyelamatan di luar sana uh, mengenakan uniform warna biru mm. dan ada juga uh, kita hanya menggunakan uh, uh, t-shirt oranye mm. yang tertera uh, tulisan pertahanan awam mm. dan dari situ kita boleh tahu bahawa Pasukan-pasukan uh, ini adalah datang daripada uh, pasukan uh, JEPAM Ataupun SIDED yang saya maklumkan tadi uh -huh. Selain daripada itu ada beberapa kaedah-kaedah lain uh -huh. Untuk mengenali pasukan-pasukan ini Kita akan memperkenalkan tanda-tanda uh, uh -huh. Ataupun badge uh -huh. yang juga pakai oleh uh, setiap uh, pasukan SIDED ini di mana apabila mereka bertugas ketika di pusat pembinaan atau sebagainya orang awam ataupun komuniti lebih maklum bahawa mereka ni adalah datang daripada pasukan Civil Defense Emergency Response ah, hmm. Ada tak penambahbaikan uh, untuk tahun lepas kita dapat saksikan juga lah bagaimana mangsa banjir ni, untuk tahun ini barangkali ada penambahbaikan dari JPM sendiri untuk menangani ataupun kesiapsagaan kepada mangsa banjir ah, hmm. Ok, uh, untuk uh, memastikan bahawa program uh, ataupun usaha-usaha kerajaan bagi memastikan nyawa dan harta benda orang awam terpelihara ketika berlakunya bencana dan sebagainya memang sekian banyak uh, program yang telah kita laksanakan dan program-program uh, ini adalah berterusan uh -huh. sebagai contoh macam, uh, seperti yang saya maklumkan sebentar tadi uh, kita uh, melancarkan program lead kita menubuhkan pasukan-pasukan uh -huh. uh, Sida di setiap komuniti di seluruh negara dan selain daripada itu, kerajaan memperkenalkan bulan kesiapsiagaan aa, yang nasional kita nasional mm -hmm. lah, pada bulan aa, ini mm -hmm. aa, sebenarnya, bulan kesiapsiagaan nasional ini, kita aa, ambil contoh daripada negara-negara maju mm -hmm. seperti Jepun mm -hmm. dan juga aa, Amerika Syarikat mm -hmm. aa, ataupun USA, mereka Uh, telah pun memperkenalkan bulan kesiapsiagaan ini mm -hmm. di peringkat mereka mm -hmm. uh, bagi memastikan orang awam di negara-negara mereka tahu ataupun boleh uh, respon sendiri apabila berlakunya uh, bencana dan sebagainya di peringkat JEPAM selain daripada kita melancarkan pelbagai pasukan tadi kita juga uh, mewawarkan eh, Uh, pelbagai bentuk uh, hebahan eh hmm. bagaimana orang awam uh, boleh uh, mencapai apa-apa maklumat berkaitan bencana dan sebagainya uh, melalui laman web kita lah hmm. uh, www.cvdefense.gov.my hmm. dan di situ antara penambah penambah baikan yang kita buat adalah salah satunya orang awam boleh uh, browse dan boleh uh, mainkan video uh, uh, kesiapsiagaan hmm. awam menghadapi pelbagai bentuk bencana yang hmm. ada di dalam Uh, terkandung di dalam lama baik kita dan insyaAllah eh, apabila orang awam mendapatkan maklumat yang sahih, maklumat yang tepat bagaimana kita uh, boleh uh, bertindak apabila berlaku bencana eh, dan saya yakin eh, uh, orang awam semakin uh, siap-siaga bagi hmm. menghadapi sebarang bentuk bencana dan kecemasan hmm. Baik Tuan Fazli, uh, mungkin Tuan juga beritahu ada tak berapa banyak sebenarnya akademi uh, akademi latihan pertahanan awam di, di negara kita ni kalau diikutkan banyak ni cara-cara ataupun uh, persiapan yang dilakukan, mesti akademi pun banyak ni Ya okay, uh, untuk pengetahuan uh, DJ dan mm. juga pendengar National FM uh, semua uh, JEMPA mempunyai satu akademi mm -hmm. Akademi okay. Pertanian uh, Akademi Latihan Pertanian Awam atau nama singkatannya Alfa di mm -hmm. Bangi dan kita ada uh, tiga lagi uh, pusat latihan pertanian awam pertama pusat latihan pertanian awam Wilayah Utara iaitu di Baling dan pusat uh, latihan pertanian awam Wilayah Timur iaitu di Jengka mm -hmm. dan uh, satu lagi ada di sebelah. Selatan Pusat Latihan Pertahanan Awam Wilayah Selatan Di uh, Keluang Johor dan selain daripada pusat-pusat latihan ini kita tahu bahawa sekian banyak latihan-latihan yang perlu dilaksanakan kepada komuniti huh? dan juga orang awam. Hmm. Di sana kita menggunakan konsep ha, pejabat daerah pertahanan awam menjadi pusat latihan setempat. Oh, ha, okay. Di mana orang awam boleh datang yang telah pun mendaftar sebagai anggota boleh datang ke pejabat-pejabat kita untuk mendapatkan latihan intensif dan selain daripada itu kita ada kaedah lain iaitu mana-mana ha, agensi institusi ataupun komuniti yang inginkan Uh, ingin mendapatkan ceramah berkat, ataupun taklimat, latihan, kursus dan sebagainya daripada JEPAM boleh menghubungi pejabat-pejabat uh, pertanian awam daerah uh, ataupun pejabat uh, pertanian awam negeri yang berhampiran untuk mendapatkan uh, kaedah ataupun cara-cara bagaimana latihan boleh dilaksanakan di tempat mereka. Dan, dan mungkin juga uh, tuan boleh kongsikan sedikit ya uh, berkenaan dengan uh, apa persediaan yang perlu dibuatlah oleh um, uh, kita sebagai rakyat Malaysia yang sentiasa uh, berhadapan dengan bencana ataupun uh, krisis ini. Uh, dan mungkin ada uh, dan selepas bencana ataupun semasa bencana pula uh, mungkin ada sesuatu yang perlu untuk kita ambil perhatian lebih uh, sebenarnya kalau kita sedia maklum kalau di pantai timur khususnya hujung tahun memang akan banjir dan mungkin ada sesuatu peringatan yang penting yang perlu diberikan kepada mereka ini okey uh, untuk uh, dari segi bagaimana kita menghadapi uh, bersiap siaga menghadapi bencana ada, -ada tips-tips yang boleh saya kongsikan di sini uh -huh. adalah sebagai contoh uh, saya cadangkan agar orang-orang menyediakan Menyediakan beg kecemasan uh -huh. Di mana uh, Perkara ini telah pun dilaksanakan Di negara-negara maju uh -huh. Yang banyak berlakunya bencana Dan uh -huh. uh, Kaedah ini adalah sangat efisien uh -huh. Apabila berlakunya kecemasan uh, Orang awam Yang uh, mempunyai beg kecemasan ini uh -huh. Boleh terus berpindah uh -huh. Dengan segera uh, Dengan membawa beg Galas ataupun beg kecemasan tadi Terus berpindah ke Pusat-pusat mm -hmm. uh, pemindahan yang berhampiran uh, Di mana di dalam uh, Beg kecemasan ni Kalau boleh saya kongsi di sini mm -hmm. uh, Terdapat beberapa perkara Yang kita cadangkan untuk uh, mm -hmm. Dimuatkan di dalam beg, beg kecemasan, kecemasan. Mm -hmm. Sebagai contoh Kita boleh masukkan di dalam tu Dokumen-dokumen penting Berat mm -hmm. beranak IC pasport dan sebagainya ha. Sebagainya kita masukkan dalam beg tu Kemudian Perkara-perkara uh, seperti Ubat-ubat eh, mm -hmm. Yang kita biasa gunakan Uh, air minuman nah, Jika ada Kita masukkan Makanan-makanan Yang mudah hmm. Dimakan hmm. Tanpa perlu dimasak Juga boleh dimasukkan Dan Ada lagi beberapa item Ataupun perkara-perkara Yang boleh kita masukkan Dalam beg kita masa ni hmm. Yang kita rasakan Sangat penting bagi hmm. kita uh, Apabila berlakunya Banjir di Berlaku di tempat mereka hmm. Mereka toleh, uh, terus boleh uh, Membawa beg tersebut Berpindah Uh, ke pusat-pusat pemindahan -pusat, uh, yang berhampiran. Mm -hmm. Dan apabila uh, semasa berlakunya banjir dan sebagainya segeralah berpindah. Ya, uh, sebab kita, kita tahu ada. bahawa uh, mentaliti orang kita sebenarnya uh, sekarang semakin baik, mm -hmm. semakin sedar cuma mm -hmm. perlu diperbaiki. Mm -hmm. Apabila orang awam mendapat Informasi berkaitan dengan banjir dan mm. sebagainya yang mungkin pada ketika itu berlaku di uh, uh, di di kawasan banpiran kita perlu sentiasa elok mm. eh, mendapatkan info-info saya daripada uh, televisyen, daripada mm. radio, media sosial dan sebagainya kita kena cakna na mm. ataupun mm. Tak, ambil tahu okay. berkaitan dengan bencana yang ber, berlaku di banpiran dan terus berpindah eh, jika diminta mm -hmm. jangan tangguh lagi sebab Kadang-kadang bencana ni walaupun berlaku uh, setiap tahun di tempat mm -hmm. kita... Kadang-kadang mm -hmm. dia boleh menjadi sangat ekstrim. Ha. Sangat besar. Mm -hmm. Sebagai contoh apa yang berlaku di uh, di Kelantan mm -hmm. lah, pada awal tahun ni. Mm -hmm. Yang mana kita tahu Kelantan memang selalu berlakunya banjir, bencana. Mm -hmm. Dan rakyat di sana sangat bersedia mm -hmm. untuk uh, menghadapi kecemasan bencana banjir ni. Mm -hmm. Cuma pada awal tahun lepas... Uh, banjir berlaku sangat ekstrim yeah. Sangat luar biasa Dan perlu ada tindakan-tindakan yang berbeza Daripada yang telah kita laksanakan sebelum yeah. ini mm -hmm. Baik, kita dah dapat, uh, dapat rasakan baga Bagaimana kesiapsagaan yang dikongsikan bersama oleh Lieutenant Colonel Encik Fazli Shah Muslim Saya rasa ramai di antara kita yang dah pun mendapat keyakinan Dengan apa yang telah pun diucapkan tadi Bermakna uh, kita dah berada dalam keadaan sedia sekarang ini tuan eh InsyaAllah. ha dan juga 800 ribu uh, sukarelawan yang juga telah pun mendapat uh, pendidikan ataupun mendapat uh, latihan ya, insyaallah ya. dapat dipraktikkan lah dalam apa yang akan kita hadapi sama-sama nanti hmm, ya. dan mungkin sedikit ya uh, sebelum kita mengakhiri perbualan kita ni uh, tuan ya uh, apakah uh, harapan tuan sendiri sebenarnya juga terhadap uh, kempen kesiapsiagaan ini kepada rakyat khususnya uh, di kalangan masyarakat uh, kita rakyat kita Malaysia ini oke okay, uh, bagi uh, menutup bahasa saya apa ni uh, perbincangan berkaitan dengan kesiapsiagaan uh, awam menghadapi bencana ni harapan saya adalah Uh, rakyat Malaysia uh, dan juga pelbagai pihak eh, sebenarnya uh, lebih ambil tahu uh -huh. uh, bagi apa yang berlaku di sekeliling kita uh -huh. walaupun benda tu kadang-kadang uh, uh, amat sedikit tapi sebenarnya bila kita abaikan dan sebagainya boleh menyebabkan kita uh, kehilangan nyawa dalam benda terutama sekiranya apabila berlakunya bencana uh -huh. rakyat semua uh, sebenarnya kena ambil tahu uh -huh. apa sebenarnya uh, perlu dilaksanakan sebelum semasa dan juga selepas uh -huh.